Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Izzat Anori bin Hasni dari SMK Taman Sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi bagaimana menggunakan Telegram dalam PDPR. Kenapa saya memilih aplikasi Telegram? Kerana pertama, aplikasi Telegram ini sangat-sangat mudah. Aplikasi Telegram ini mudah kerana cikgu-cikgu tak perlu mahir dalam ICT, mahir dalam mana-mana aplikasi lain untuk cikgu menggunakan Telegram dengan baik. Yang kedua, penggunaan Telegram sangat-sangat cepat. Nanti saya akan berkongsi kepada guru-guru semua bagaimana penggunaan aplikasi Telegram ini mempercepatkan tugasan cikgu dalam menjalankan PDPR. Dan yang ketiga, yang terakhir sekali ialah berkesan. PDPR yang kita lakukan mestilah berkesan, dan ini yang paling penting. Dan yang selama saya buat PDPR menggunakan Telegram ini, saya nampak Telegram sangat-sangat berkesan kerana mesra pengguna dan anak murid saya senang menggunakan Telegram. Antara kelebihan menggunakan Telegram dalam PDPR ialah, yang pertama sekali, aplikasi Telegram dia tidak memberatkan telefon cikgu-cikgu kerana aplikasi Telegram ini dia menggunakan cloud based. Jadi kesemua fail-fail disimpan dalam cloud dan dia tidak akan mengganggu cikgu punya storan dan juga tidak mengganggu cikgu punya data lah. Dan data yang digunakan sangat-sangat sedikit jika nak dibandingkan dengan aplikasi lain. Yang kedua, cikgu hanya perlu menggunakan Telegram saja untuk membuat kelas dalam talian ataupun kelas di luar talian, ataupun cikgu nak meletakkan video, meletakkan gambar, link dan sebagainya dalam satu aplikasi saja Telegram. Jadi cikgu-cikgu tak perlu menggunakan aplikasi lain, mungkin memeningkan cikgu-cikgu. Dengan hanya menggunakan Telegram saja, cikgu boleh membuat PDPR dengan pelbagai jenis mekanisme ataupun method yang cikgu-cikgu suka. Nanti saya akan kongsikan bagaimana satu aplikasi Telegram saja kita dapat membina satu PDPR yang sangat-sangat menarik, tidak perlu lagi menggunakan aplikasi yang lain. Kelebihan yang ketiga iaitu aplikasi Telegram ini sentiasa dikemaskini. Jadi setiap fungsi-fungsi dalam Telegram memang fungsi-fungsinya menarik, memang fungsi-fungsinya sangat-sangat berkesan bila cikgu menjalankan PDPR. Apabila aplikasi Telegram ini selalu dikemaskini, kita akan mendapat fungsi terbaru dengan cepat dan juga dengan sangat menarik. Yang pertama, saya akan berkongsikan perbezaan channel dan juga grup dalam PDPR. Rata-rata cikgu memang selalu menggunakan grup untuk buat grup kelas, kemudian buat PDPR dalam grup. Saya juga akan berkongsikan bagaimana channel sebenarnya juga membantu guru-guru untuk mengutip kerja rumah ataupun PBD, bahan PBD daripada murid ke dalam channel, dan ia lebih memudahkan kerja-kerja guru. Yang pertama, saya kongsikan macam mana cikgu nak buat Telegram channel dan juga Telegram group. Cikgu pergi ke bahagian menu di atas ni, cikgu klik saja di bahagian menu. Di bawah tu ada new group dan juga new channel. Jadi new group untuk cikgu buat group yang baru dalam Telegram. Kalau new channel ni untuk cikgu buat channel yang baru dalam Telegram. Okey. Sekarang ni apa beza channel dan juga group? Channel, kalau cikgu nampak ni ada logo ni, ini adalah channel. Ini pun channel. Kalau ada logo ini, ini adalah group. Ini adalah group dan yang ini semua adalah group. Okey. Jadi dalam channel, channel ni dia sehala saja komunikasi dia. Jadi admin channel yang hanya boleh meletakkan post di dalam channel, tetapi subscriber yang lain hanya boleh komen sahaja dalam post tersebut, tidak boleh sembang, tidak boleh post dan sebagainya. Berbanding dengan group, dalam group semua peserta, semua ahli dalam group boleh berbincang, boleh bersembang dengan admin dan juga dengan yang lainlah. Jadi grup ini dia lebih kepada komunikasi dua hala, manakala channel ini lebih kepada komunikasi satu hala. Jadi itu perbezaan grup dan juga channel. Yang kedua, saya nak berkongsi tentang multiple account. Mana-mana cikgu yang pakai dua SIM card,
boleh menggunakan multiple account. Mungkin cikgu khaskan satu account untuk cikgu punya account peribadi. Mungkin satu lagi account cikgu gunakan account untuk pembelajaran di sekolah. Jadi kalau kita boleh add account, macam mana dekat menu ni, klik saja di atas. Kemudian dekat sini contoh saya ada dua account di sini. Kalau cikgu-cikgu nak tambah lagi account, kita boleh tambah account, beberapa account yang kita ada. Tapi dia mestilah mengikut nombor telefon kita lah. Biasanya dalam handphone kita, biasanya paling maksimum pun kita ada dua SIM card. Jadi macam mana nak tambah account, cikgu klik saja add account kat sini. Kemudian cikgu masukkan nombor telefon, ikut saja arahan yang telah diberikan. Okey. Cikgu boleh tambah akaun ini sama ada di handphone cikgu, Telegram di handphone ataupun Telegram di desktop ni. Okey. Ini memudahkan kita punya pengajaran disebabkan kedua-dua akaun ini dalam satu aplikasi. Kita tak perlu lagi buka satu lagi tab baru ataupun satu lagi device baru untuk menggunakan aplikasi Telegram yang menggunakan lebih daripada satu akaun. Seterusnya adalah Telegram folder. Saya pasti guru-guru mempunyai channel ataupun grup yang sangat banyak, mungkin beratus-ratus grup dan juga beratus-ratus channel. Jadi macam mana cikgu nak kumpulkan grup dan juga channel ni dalam satu folder untuk memudahkan pengurusan PDPR cikgu. Jadi kita boleh create folder untuk setiap kategori yang kita letakkan. Contohnya kat sini saya buat dulu folder yang baru, klik saja menu, kemudian klik pada bahagian setting, kemudian di bahagian folder, okey, saya buat create new folder, kemudian saya namakan folder ini sebagai kelas, okey, kemudian kita add chat, saya masukkan nama kelas, contohnya saya ada kelas 1, kelas 2 dan kelas 3. Jadi saya ada 3 kelas dan saya masukkan ke semua grup kelas dalam satu folder yang nama dia adalah kelas. Kemudian saya tekan save. Tekan create. Okey. Dah siap satu folder yang nama dia adalah folder kelas. Kemudian saya create lagi satu folder. Saya namakan folder ini sebagai science. Kemudian saya add chat. Saya masukkan grup dan juga channel yang berkaitan tentang sains, iaitu channel guru sains dan juga channel grup guru sains. Kemudian tekan save. Kemudian tekan create. Jadi saya telah ada dua folder di mana saya buat satu folder kelas dan satu lagi folder sains. Kita tutup. Okey, nampak tak di sebelah kiri cikgu? So untuk folder kelas, kalau saya klik folder kelas, dia akan tunjukkan kelas sahaja. Kalau saya klik folder sign, dia akan tunjukkan channel dan juga grup guru sign yang telah saya masukkan tadi. Jadi ini cara kita nak manage kita punya folder supaya memudahkan kita untuk mencari semula grup dan juga channel yang telah kita bina. Okey cikgu. Kalau cikgu klik dekat all chat ni, dia akan paparkan ke semua chat yang ada dalam cikgu punya Telegram, sama ada grup ataupun channel. Seterusnya iaitu fungsi pin to top dan juga archive. Fungsi ini memang membantu sangat-sangat kepada guru-guru apabila dalam satu folder tu cikgu ada banyak sangat grup ataupun banyak sangat channel dalam satu folder. Cikgu boleh pin mana-mana grup dan juga mana-mana channel di atas, bahagian atas sekali, supaya cikgu mudah untuk mencari grup dan juga channel tersebut. Okey. Cara dia ialah macam ni. Cikgu pergi kepada kelas ataupun dalam folder sign macam saya buat tadi tu. Kemudian contohnya saya nak letakkan grup kelas 1 ini di bahagian atas sekali. Jadi saya right click saja, saya tekan pin to top. Jadi kelas 1 ini dia akan berada di atas sekali lah. Kemungkinan saya nak buat kelas 2 juga, nak letak di atas sekali, saya tekan right click, saya tekan pin to top, dia akan berada di atas sekali. So ada dua kelas ni yang akan berada dipaparkan di atas sekali dalam folder.
Kadang-kadang bila satu folder ni cikgu letak banyak sangat group sampai ke bawah, kita tak nampak group yang di bawah tu. Jadi kita nak utamakan 3 group yang mungkin kita selalu aktif dalam group tersebut. Jadi kita boleh tekan pin to top untuk memastikan group ini yang akan terpapar dulu di bahagian atas folder. Okey cikgu. Sama juga macam folder-folder lain, kita boleh juga right click dan juga tekan pin to top. Kemudian yang seterusnya adalah archive. Archive ni adalah arkib di mana kadang-kadang ada cikgu-cikgu yang telah join group ataupun channel. Contohnya cikgu join channel ataupun group guru sains di Tingkatan 4. Kemudian pada tahun tersebut cikgu tidak mengajar di Tingkatan 4, cikgu mengajar di Tingkatan 5 contohnya. Tetapi cikgu tidak mahu keluar daripada group. Cikgu sayang, takut-takut nanti tahun-tahun lagi sekali tu cikgu mengajar di Tingkatan 4. Jadi cikgu boleh archive cikgu punya channel ataupun group tersebut. Archive ni apa maksudnya? Archive ni maksudnya cikgu simpan group ataupun channel itu masih lagi di dalam Telegram tetapi tidak dipaparkan di bahagian ini. Di bahagian all chat ni dia tidak dipaparkan. Sebab kadang-kadang ada cikgu-cikgu yang dia punya group ataupun dia punya channel terlalu banyak, beratus-ratus group ataupun channel. Jadi bila cikgu archive channel dan juga group itu, dia tidak akan dipaparkan dan dia mengurangkan cikgu punya kerunsingan bila tengok banyak sangat group dan juga channel. Macam mana kita nak archive? Contohnya macam ni, saya nak archivekan kelas 1, kelas 2, kelas 3. Right click, tekan archive chat. Right click, archive chat. Right click, archive chat. Ha, nampak tak cikgu? Ha, jadi group tadi tidak dipaparkan di bahagian all chat. Tetapi adakah dia akan dipaparkan dalam group folder kelas? Ha, kita tengok. Nampak? Dia masih lagi dipaparkan dalam folder kelas kerana saya hanya archive di bahagian all chat. Right click. Okey, sekarang ni sebabkan dia dah tadi kita dah archive dekat all chat. Sekarang ni nampak tak? Dia akan tulis unarchive chat. Kalau kita unarchive chat, dia akan keluar di bahagian all chat. Kemudian kita right click dekat kelas 1. Nampak tak? Unarchive chat. Maksudnya kalau saya tekan unarchive chat, dia akan dipaparkan di bahagian all chat. Nampak tak cikgu? Sama juga kalau saya right click ke sini, saya archive chat, dia akan hilang di bahagian all chat. Katakan cikgu tidak meletakkan mana-mana channel ataupun group ke dalam folder. Okey. Jadi kalau archive apa yang jadi? Kalau kita archive, jika cikgu tidak meletakkan group dan juga channel dalam mana-mana folder, bila cikgu archive, ke mana apa nama ni group dan juga channel itu akan pergi? Dia akan pergi ke bahagian archive chat. Jadi cikgu boleh cari di bahagian archive chat. Bila cikgu klik saja dekat archive chat, dia akan paparkan ke semua chat sama ada group, sama ada channel ataupun personal chat dengan orang lain yang cikgu archive. So dia akan disimpan di situ. Jadi dia tidak hilang, dia masih lagi ada di situ. Kalau cikgu nak cari, sama ada cikgu tekan saja archive chat untuk mencari semula chat yang cikgu archive tadi tu, ataupun cikgu boleh cari di bahagian search di atas ni. Bila cikgu tekan balik di bahagian search atas ni, cikgu boleh mencari semula channel dan juga group yang cikgu archive tadi tu. Okey. Itu untuk fungsi pin to top dan juga archive chat. Seterusnya adalah fungsi voice chat dan juga video chat. Fungsi ini sangat menarik kerana cikgu boleh mengadakan PDPR secara dalam talian. Okey. Dan cikgu punya voice chat dan juga video chat tersebut akan disimpan ke dalam Telegram. Macam mana kita nak buat voice chat ataupun video chat? Okey, contoh saya buat di kelas 1 contohnya. Okey, bila cikgu-cikgu nak buat voice chat dan juga archive chat, kita boleh klik di bahagian ikon di atas ni, nampak ni, ada ikon ni. Klik saja ikon ni. Kemudian dia akan keluar menu macam nilah. Okey. Menu ni kita boleh pilih sama ada kita nak buat video chat ataupun voice chat itu menggunakan kita punya nama personal ataupun kita punya nama group. Disebabkan kita admin, kita boleh menggunakan nama group. Okey. Di bawah ini adalah schedule a video chat. Saya suka menggunakan schedule video chat ni
disebabkan murid-murid yang berada di dalam grup Telegram tersebut, dia boleh alert tentang masa dan juga tarikh bila nak dibuat video chat ataupun voice chat tersebut. So saya klik saja schedule a video chat. Okey. Katakan saya nak buat PDPR pada esok hari, iaitu pada 7 Oktober jam 9 pagi. Jadi saya akan tekan schedule. Okey. So ini adalah contoh video chat ataupun voice chat yang kita boleh buat. Okey. So kalau saya tekan close kat sini, saya tekan close, dia akan keluar dekat atas ni, nampak tak cikgu? Dia akan keluar kat sini, start tomorrow at 9 AM. Murid-murid boleh mengetahui waktu dan juga masa bila kelas akan bermula. Jadi kalau tengok kat sini, start tomorrow at 9 AM. Jadi kelas akan bermula pada hari esok jam 9 pagi. Jadi murid-murid dapat alert lah dengan masa yang telah diletakkan di bahagian schedule video chat. Jadi ini sangat-sangat menarik cikgu. Okey. Kalau cikgu nak mulakan video chat, cikgu klik saja di bahagian atas ni. Kemudian kita klik dekat start now. Okey cikgu. Jadi bila kita tekan start now, okey. So kita boleh tekan start now di atas ni. So kita akan mulakan kita punya kelas lah. Okey. Kalau cikgu nak bercakap, cikgu tekan saja button unmute di sini dan cikgu mulakan bercakap. Jadi nampak tak itu? Ini adalah apabila kita mulakan bercakap, dia akan keluar macam itulah. Jadi nampaklah kita punya suara tu. Kalau cikgu nak on video cikgu, sama ada cikgu menggunakan laptop ataupun phone, klik saja di bahagian video ini. Okey. Sekarang ni saya tunjukkan bagaimana kita punya Telegram ini kita boleh start recording. Nampak tak cikgu? Kita boleh tekan start recording ni. Okey. Kalau cikgu tak klik bahagian also record a video ni, dia hanya akan recordkan suara cikgu sahaja. Maksudnya dia akan recordkan voice chat. Dia tidak akan recordkan video cikgu. Sama ada video kamera ataupun share screen. Tapi kalau cikgu tekan also record a video, dia akan recordkan video. Okey, video tu adalah video kamera laptop ataupun video kamera handphone kalau cikgu menggunakan handphone, dan juga share screen. Okey. Jadi di sini ada pilihan, dua pilihan, sama ada cikgu nak record video dalam bentuk landscape ataupun video dalam bentuk portrait. Okey. Jadi portrait ni sesuai untuk telefon dan landscape ni sesuai untuk laptop. Jadi saya ambil portrait, landscape, saya tekan continue. Okey. Katakan saya tulis dekat sini tajuk dia adalah bab 4. Kemudian saya tekan start. Okey. Jadi bila nampak button merah kat sini, maksudnya record dah start. Kemudian bila saya klik di sini, saya tekan share screen. Jadi cikgu boleh pilihlah mana-mana screen untuk cikgu share. Terutama sekali screen yang berkaitan dengan PowerPoint contohnya. Cikgu nak share PowerPoint. Jadi cikgu boleh klik PowerPoint tersebut dan tekan share screen. Dan anak-anak murid cikgu akan nampak lah dia punya slide PowerPoint tu. Di sini contoh saya tekan lah Telegram kat sini. Saya nak share slide Telegram. Kemudian saya tekan share screen. Okey. Jadi dia akan paparkan lah di sini. Okey, ini contohnya lah. Contoh. Jadi apa yang cikgu share screen tu, dia akan keluar di bahagian ini. Okey. Kalau cikgu tekan on video ni, dia akan nampak lah paparan muka cikgu di bahagian atas ni. Sebelum cikgu mulakan kelas, cikgu boleh invite dulu anak murid cikgu. Jika mereka belum lagi join, klik saja invite members. Dia akan paparkan senarai nama murid cikgu yang berada dalam grup. Cikgu klik saja nama murid tersebut. Kemudian tekan invite. Dia akan keluar macam ni lah. Okay. Bila anak murid cikgu dah join dalam video chat ataupun voice chat ni, dia akan keluar ikon mic ni. Maksudnya dia tengah online. Dan bila dia keluar tulis listening kat sini, maksudnya anda murid cikgu tengah mendengar. Okey. Jadi apabila cikgu dah tamatkan kelas, cikgu boleh klik button 3 ni bahagian option, kemudian tekan stop recording, kemudian tekan okey. Okey. Kemudian cikgu tekan saja leave. Kemudian kalau cikgu leave, cikgu akan keluar tanpa menamatkan cikgu punya video chat ataupun voice chat ni,
Tapi kalau cikgu klik end voice chat, cikgu akan serta-merta menutup voice chat ni lah ataupun video chat ni. Jadi anak-anak murid cikgu yang lain pun akan keluar sekali lah. Dia tidak akan berada di dalam bahagian voice chat ataupun video chat ni. So saya tekan leave. Okay, jadi dah tamat kita punya video chat dan juga voice chat. Sekarang ni di mana rakaman tadi diletakkan? Rakaman tadi akan dimasukkan ke dalam kita punya save message. Dekat mana cikgu nak cari save message? Cikgu boleh cari save message dekat all chat. Tekan all chat. Di sini nampak di atas sekali ni ada save message. Cikgu boleh klik kat sini. Nampak tak ni? Ini adalah rakaman video. Video chat tadi. Ini adalah audio lah. Jadi kalau cikgu nak share video, cikgu share yang ni. Ataupun cikgu nak share audio saja, cikgu boleh share file ni lah ke dalam cikgu punya group. Okay. Macam mana kita nak hantar video ini ke dalam kita punya group? Caranya ialah kita right click saja mesej ini, tekan select message, kemudian cikgu forward, cikgu pilih nama kelas cikgu tadi. Contohnya kelas 1, saya klik kelas 1, kemudian saya tekan send. Dia akan forwardkan file tadilah ke dalam cikgu punya kelas. Jadi sangat-sangat senang cikgu. Cikgu tak perlu download dan sebagainya. Dia akan terus forward saja file tadi ke dalam cikgu punya kelas. Seterusnya adalah fungsi edit message dan juga schedule message. Cikgu-cikgu boleh edit message yang cikgu telah tulis ke dalam Telegram. Ini fungsi ini sangat-sangat menarik kerana dia tak sama macam aplikasi WhatsApp. Kalau WhatsApp kita tak boleh nak edit balik kita punya message tu, kita kena delete kalau kita tersilap tulis dan sebagainya. Tapi kalau dalam Telegram kita boleh edit semula. Contohnya, katakan saya tulis mesej kat sini, saya tulis satu post baru iaitu sila hantar kerja rumah. Lima petang esok. Okey. Kemudian cikgu tekan enter. Apabila cikgu tersilap tulis, katakan oh sekarang ni esok cuti, jadi cikgu boleh edit balik mesej. Cikgu right click, tekan edit. Katakan cikgu kata 5 petang lusa. Okey, kemudian cikgu klik. Okey, jadi mesej tadi akan berubah di mana di bawah tu akan tertulis edited. Okey, jadi ini sangat-sangat menarik apabila kita ada satu mesej sahaja untuk rujukan dan mesej tadi kita boleh edit semula. Jadi bila cikgu dah edit mesej, jadi anak murid kita akan alert lah dengan mesej yang kita telah edit tadi tu. Dan cikgu boleh pin to top juga kita punya post ni. Right click saya di sini, tekan pin message. Jadi tekan pin, so dia akan berada di atas sekali lah. Jadi dia akan menjadi satu announcement kepada semua ahli group. Jadi ahli group boleh alert dengan mesej yang telah kita letakkan. Itu untuk edit message. Yang fungsi seterusnya adalah schedule message. Schedule message ini sangat-sangat menarik jika cikgu buat kelas di luar talian ataupun cikgu nak buat reminder kepada anak murid cikgu. Contohnya, sila hantar kerja rumah kepada saya 1 jam lagi. Okey, kemudian kita boleh right click di sini, tekan schedule message. Okey. Jadi katakan saya nak tekan kat sini pada pukul 7 hari bulan, disebabkan nak hantar pukul 5, jadi saya tekan pukul 4. 4 petang, jadi 4 petang jam 16. Okey. Jadi dia akan masuk di bahagian schedule message kat sini. Nampak tak? Dia boleh 7 Oktober jam 4 petang. Jadi kalau kita back balik, jadi mesej ni belum lagi dihantar. Mesej tadi dia akan dihantar pada jam 4 petang 7 Oktober. Okey. Dekat mana kita nak cari balik schedule message? Dekat sini cikgu. Nampak nak sini. Ada button ni kan. Tekan sini, dia akan hantar ke schedule message. Jadi kita boleh nampak kat sinilah. Sila hantar kerja rumah kepada saya 1 jam lagi. Contohnya saya nak buat lagi schedule message yang lain. Sila hantar kerja rumah ada saya 30 minit lagi. Kemudian klik di sini, kita ubah tarikh 7 hari bulan,
jam 4:30 tekan schedule. Okey. Jadi dia akan, kita boleh buat unlimited schedule message kat sini cikgu. Jadi dia sangat-sangat mudah, terutama bila cikgu buat kelas secara di luar talian. Okey. Bila cikgu buat kelas secara di luar talian, cikgu boleh set siap-siap cikgu punya message ke dalam schedule message dan set tarikh dan juga masa yang cikgu tentukanlah untuk message ini sampai, dan dia akan dipaparkan di bahagian grup ini apabila tiba tarikh dan juga masa yang telah cikgu tetapkan. Jadi sangat-sangat membantu cikgu apabila cikgu membuat kelas di luar talian. Seterusnya adalah fungsi clear telegram cache, di mana bila cikgu tekan clear telegram cache ni, dia akan padam semua cikgu punya data telegram cache dalam cikgu punya handphone. Ini sangat-sangat membantu apabila cikgu punya storan dalam telefon telah pun penuh. Ini tidak akan memberatkan cikgu punya telefon kerana semua data dalam telefon tersebut tidak disimpan dalam telefon, sebab dia adalah cloud based, dia akan disimpan ke dalam telegram sahaja. Saya akan tunjukkan macam mana cikgu nak nak clear telegram cache. Cikgu klik saja menu di bahagian telefon, kemudian cikgu pergi ke bahagian setting. Di bahagian setting, cikgu cari data and storage, tekan saja bahagian data and storage. Kemudian di atas sekali itu, dia tuliskan storage usage. Dekat sini saya, kalau saya klik storage usage, dia akan tunjukkan, nampak tak, device storage. Itu adalah cikgu punya maklumat tentang data storan di dalam telefon cikgu. Sekarang ni saya nak tunjukkan adakah fail akan hilang jika kita tekan clear telegram cache. Sekarang ni kita back dulu, saya back dulu. Kemudian saya pergi ke save message dalam kelas. Okey. Ini adalah fail tadi, fail, sorry. Kita pergi dulu ke bahagian kelas 1. Okey. Dalam kelas 1 ni saya tekan download video tadi. Okey. Ha, kemudian video tadi saya boleh play. Okey. Ha, tak ada masalah. Okey. Sekarang ni video tadi saya dah download dalam saya punya handphone. Kita akan clear cache. Menu setting, data and storage, storage usage. Saya tekan clear telegram cache, clear cache. Okey, nampak dah cikgu? Sekarang hanya tinggal 4.4 MB saja daripada tadi ada berpuluh-puluh MB. Kemudian kita back. Kita tengok balik dalam kelas 1 tadi. Kelas 1 ada video chat yang telah diberikan oleh guru. Bila saya tekan, ya, nampak tak cikgu? File tadi masih ada, tetapi file tadi dia tersimpan dalam cloud. Tadi saya dah tekan download. Sekarang ni nampak tak? Dia keluar button anak panah tu. Maksudnya, kalau saya nak tengok lagi sekali video ni, saya kena tekan download lagi sekali. Sebab tadi kita dah tekan clear telegram cache. Jadi dia tidak akan memberatkan telefon cikgu. Jadi ini fungsi yang sangat-sangat menarik jika nak dibandingkan dengan aplikasi lain lah, terutama kali WhatsApp. WhatsApp itu dia akan makan cikgu punya storan telefon tu, menyebabkan cikgu punya phone itu agak berat lah selepas kita menggunakan WhatsApp. Itu saja perkongsian saya pada hari ini. Saya harapkan perkongsian tersebut memberi manfaat kepada guru-guru sekalian, dan guru-guru dapat menggunakan Telegram dengan baik dalam PDPR. Sekian saja, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bye.